Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Puan Rosani binti Yaakob, penolong pengarah dari Sektor Penjadualan dan Peperiksaan di KPTM Alustar. Saya akan menerangkan peraturan menduduki peperiksaan dalam talian yang akan dilaksanakan pada bulan Julai nanti, iaitu pada peperiksaan pada sesi Julai nanti. Yang pertama adalah pelajar perlu bersedia dengan medium Google Meet 30 minit sebelum peperiksaan bermula untuk mendengar taklimat peraturan menduduki peperiksaan dalam talian daripada pengawas peperiksaan PPR. Pengawas peperiksaan ini adalah terdiri daripada pensyarah yang bukan daripada pensyarah kursus. Yang kedua, pelajar dan PPR dikehendaki sentiasa on kamera di medium Google Meet sepanjang peperiksaan berlangsung. Yang ketiga, pelajar dikehendaki menulis nama, nombor kad ID, kod kursus dan nombor seksyen pelajar dengan terang di atas kertas jawapan. Yang keempat, pelajar wajib menggunakan pen dakwaan kekal. Penggunaan pensel hanya dibenarkan untuk melukis gambar, rajah, graf dan jadual sahaja. Yang kelima, pelajar tidak dibenarkan sama sekali berkomunikasi dengan mana-mana pihak sepanjang tempoh peperiksaan. Yang keenam, pelajar wajib bersikap jujur dan melihara kerahsiaan jawapan masing-masing. Yang ketujuh, pelajar wajib menyerahkan jawapan mengikut tempoh masa yang ditetapkan. Yang kelapan, pelajar hanya dibenarkan meninggalkan pautan Google Meet setelah menghantar jawapan. Untuk perkara 2 dan 8 berkenaan dengan on camera di medium Google Meet. Okey. Pensyarah khusus akan memberikan link Google Meet kepada pelajar 30 minit sebelum peperiksaan bermula. Kemudian, pelajar wajib menyertai Google Meet di link tersebut untuk mendengar taklimat peraturan menduduki peperiksaan dalam talian yang akan disampaikan oleh pengawas peperiksaan. Kemudian, 15 minit sebelum peperiksaan bermula, pensyarah kursus akan menghantar soalan di medium Google mengikut persetujuan di antara pensyarah dan pelajar. Kemudian pada tepat jam 9 pagi ataupun 2.15 minit petang, pelajar mula menjawab peperiksaan. Kemudian berkenaan dengan on camera, sekiranya pelajar menghadapi sebarang masalah berkaitan dengan internet, mohon dimaklumkan kepada PPR, di mana di dalam taklimat peraturan menduduki peperiksaan dalam talian yang akan disampaikan oleh PPR, PPR akan memaklumkan nombor telefon pengawas peperiksaan tersebut. Sekian, terima kasih. Thank you.